What's up guys, aku rasa korang tengah happy kan. So at last dapat juga kita point dengan first goal kita untuk game malam ni lepas kita kalahkan Norwich City 1-0 dekat Emirates tadi. Goal tap in je daripada Aubameyang lepas shot dia ada PP block by Tim Krul. Quite controversy juga lah goal ni, tapi untuk kita, aku rasa kita tak kisahlah how the goal was produced as long kita dapat point untuk legakan sikit keadaan kita ni kan. So aku rasa semua pemain tadi dah bagi the best untuk game tadi, walaupun ada banyak room into improvement. Kalau ikut prediction aku daripada last video untuk first 11 punya line up, prediction aku rasa almost accurate lah, except for Partey, Tomiyasu dengan Leno. So untuk Tomiyasu, at last Arsenal berjaya juga dapatkan work permit dia walaupun very last minute. Dia pun sempat satu training session je aku rasa untuk Arsenal. So Arteta gamble juga untuk bawa dia masuk, tapi aku rasa tak mengecewakan. So far dia produce a good game juga lah malam ni. Cuma Partey maybe sebab dia baru recover from injury, so Arteta tak nak startkan dia dulu. So Ainsley Maitland-Niles step in, aku rasa dia pun did quite well. Walaupun sebelum ni ada kontroversi untuk status dia dalam squad, tapi aku rasa Arteta still nak pakai dia lah untuk kita punya future plan. So macam aku rasa betul lah, macam yang selama ni, sebelum ni ada rumours cakap yang Ramsdale nak ganti Leno dekat position goalkeeper untuk malam ni. Aku rasa betul lah Ramsdale jadi goalkeeper malam ni kan. Tapi aku rasa untuk position ni tak banyak significant difference pun. Kalau Leno main pun aku rasa sama je. In fact Norwich pun tak banyak attack, so Ramsdale pun tak banyak buat kerja sangat lah malam ni. Tapi to be fair and honest, kalau on paper dengan kita ada strongest squad, semua player available, tak ada injury, Norwich City ni no offense lah, bukan kita punya real test lah, bukan ujian kita sebenarnya. Tapi memandangkan situasi kita yang agak terdesak ni, agak teruk ni, statement ni mungkin ramai orang yang terlepas pandang. Memandangkan aku rasa korang semua dah sama-sama tengok game tadi, so aku rasa tak payahlah aku nak mengulas balik semua benda yang kita sama-sama tengok tadi kan. Cuma aku nak cakap 5 points yang aku dapat yang aku ambil daripada game tadi untuk aku share kat korang. Ok, sebelum kita teruskan, aku nak minta korang tolong aku satu benda. Kalau korang boleh tekan butang subscribe kat bawah dengan likes, dan kalau korang ada apa-apa nak komen untuk game yang malam ni, korang boleh komen kat bawah. So untuk point first aku ialah aku nak cakap pasal Tomiyasu dengan Maitland-Niles. Tomiyasu aku rasa main sangat baik lah untuk debut pertama dia, walaupun baru je sampai London, baru je first training session dengan Arsenal. Aku nampak dia betul-betul bahaya lah kalau time attack, siap ada satu shot on target yang boleh produce goal. Defending dia pun quite okay, tapi kena ingat lah ni baru Norwich City. Kita kena tengok dia macam mana dia cope dengan team yang lagi better untuk game-game akan datang. Cuma aku heran lepas 15-20 minit tu dia dah tak banyak overlap lagi. Aku rasa tak sure sama ada ni tactical reason ke atau apa. Kita dah terbiasa tengok Arsenal punya game, awal-awal memang dia attack gila-gila, lepas tu suddenly tiba-tiba kendur kan. Tiba-tiba kau allow opponents untuk come back to kita untuk attack. So Tomiyasu walaupun tak main full time, aku rasa Arteta nak rehatkan dia lah, sebab dia pun aku rasa belum sampai 100% full match fitness lagi. Tapi aku rasa dia main dengan agak baik, so aku harap dia boleh maintain lagi dia punya performance untuk dapat tempat dalam first 11 untuk game-game yang akan datang. Lepas tu Ainsley Maitland-Niles, sebab sebelum ni selalu request nak main central midfield, so malam ni dapat opportunity untuk main central midfield, dan aku rasa dia did quite well sebelum dia pindah ke right back ganti Tomiyasu punya position. Cuma sometimes aku rasa ni dia agak slow dan terlalu relax, sebab dia ni ada pace dengan quite laju, tapi dia pilih untuk main relax, which is aku rasa agak bahaya kan bila lawan tim-tim power nanti. Kalau kau nak main terlalu relax, kau ada prone untuk buat mistake. So aku rasa, tapi aku tak rasa untuk next game dia akan main first 11 lah, sebab bila Partey dah okay, dah full fit, aku rasa dia akan main dekat central. Lepas tu point kedua aku ialah pasal aku nak cakap pasal Pepe dengan Saka. Overall untuk Pepe dengan Saka ni, aku rasa Pepe main sangat baik malam ni. Dia punya dribble dengan dia punya run, aku rasa memang bagi problem lah dekat left back Norwich, Brandon Williams tu. Cuma concern aku kadang-kadang dia ni terlalu overrun ataupun over dribble.
Sebab aku rasa sometimes dia dah boleh buat pass lah, tak payah nak extra touch atau extra dribble lagi, especially kalau dah ada teammate yang dah open. Sama juga macam Saka. Okay, Saka main quite well jugalah malam ni, sama macam PP, tapi ada few situation tu aku rasa teammate lain dah ada dalam position yang lagi better untuk score goal ataupun untuk attack, tapi dia suka simpan bola nak try, which is actually good lah. Tapi kalau ada option lagi better, why not kau pass the ball kan. Sebab untuk PP dengan Saka ni aku rasa dia kena belajar main lagi wisely. Kalau nanti game jumpa defender lagi baik, kalau susah nak lepas, at least dia boleh belajar macam mana nak create chance untuk dia punya teammate. Sebab ikutkan kita ada banyak chance malam ni, aku rasa kita boleh tambah 1 atau 2 gol lagi tadi. Tapi kalau kita punya offensive punya player lagi compose dengan intelligence sikit depan gol, aku rasa kita boleh tambah gol. Tapi aku nak bagi credit jugalah kat team Krul yang banyak stop kita punya shot. Tapi overall PP dengan Saka malam ni aku boleh bagi thumbs up lah. Dan yang point aku yang ketiga ialah defending. Untuk defending aku still rasa ada banyak improvement yang kena buat, walaupun malam ni kita tak ada concede goal. Especially yang aku tengok ialah untuk kita stop crossing into the box. Sebab dalam game tadi aku tengok tak ada player pun yang boleh stop, yang tutup space untuk opponent hantar bola dalam box. Kita harus diingat Ben White agak rendah dan kurang on air. Sebab tu bila defending kita tengok Partey akan masuk box awal untuk fight bola tinggi. In terms of distribution ball forward, kita boleh tengok malam ni betul lah kita tengok Ben White punya pass forward semua memang cun-cun, dan sampai properly dekat kita punya offensive punya players. Tapi sebab kita main lawan Norwich tak banyak sangat attack bahaya, so aku rasa defender kita pun tak banyak detail semalam ni, walaupun ada few half chances daripada Norwich City. Tapi still lah, defender aku rasa kena aware of that and continue working on defending consistently elok-elok. Kalau korang tak percaya, korang tengok chance Puki minit 90 something tu lah. Ada satu Ben White boleh bagi Puki dekat belakang dia facing the goal. So aku rasa benda-benda macam tu kena betulkan lah. So point aku yang seterusnya ialah moving forward. Sebab sometimes aku tengok bila kita kena attack, dan bila kita dapat recover balik, kita dapat balik possession of the ball, kita macam tergapah-gapah nak move forward. Kita tergapah-gapah nak launch attack, walaupun kita ada satu je option kat depan time tu, walaupun contohnya kalau ada Aubameyang, tapi dia tak ada dalam position yang prepare atau ready untuk receive the ball. So apa kata kan kita dah ada Odegaard, so pass ball kat Odegaard, then kita boleh start build up balik kita punya attack slowly lah, daripada buzzer bola, buzzer possession. Sebab kita buzzer possession, then opponent dapat balik, attack kita balik, kita kena defend balik. Dan aku rasa lagi satu, kita kena tightkan midfield kita, sebab ada masa kita allow Norwich City ni terlalu banyak control bola, exchange passes kat center field kan. Tak ada siapa pun pressure. Time lawan dengan team macam Norwich ni lah, kita kena practice belajar control midfield dan possession. So bila lawan dengan top teams nanti, tak adalah kita jadi training sparring kan, tengok jauh opponent pas-pas bola keliling kita. Dan seterusnya point aku yang last ialah Thomas Partey. So macam kita tengok malam ni, Partey ni satu karakter aku rasa yang sangat penting kat kita punya midfield. Dia boleh win ball, dia ada physical, dia boleh pass forward, tapi aku rasa punya passing ada banyak lagi ruang untuk diimprove lah. So untuk masa akan datang, aku rasa Arteta dah kena fikir atau plan siap siapa yang akan main around Partey ni. Kalau dia nak stick to dua defensive midfielder punya players, aku rasa Arteta kena decide sama ada Granit Xhaka atau Sambi Lokonga yang nak main sebelah dia. Sebab untuk Sambi Lokonga dengan Xhaka ni, aku rasa dua-dua ada kelebihan masing-masing. Bagi aku Xhaka ni lebih agresif, kuat, long pass dia pun sangat accurate, dia boleh long shot juga. Tapi untuk Sambi, dia obviously ada lebih laju daripada Xhaka, and dia pun player yang boleh berlari satu padang, quite rajin. So yang ni aku rasa Arteta kena decide, atau dia kena pandai sesuaikan lah dengan player mana yang sesuai, bergantung kepada kita punya opponents. Tapi maybe juga ada second option, maybe Arteta nak main Partey seorang sebagai defensive midfielder, lepas tu pakai dua center midfielder atau offensive midfielder lah. Sama dia nak main Odegaard dengan Smith Rowe sekali, main central pun boleh juga. Kalau dia confident nak main attacking, boleh pakai lah untuk certain opponents. So sekarang ni daripada dua option ni, so Arteta dah ada lebih option untuk dipakai for game-game akan datang lah, provided diorang player ni semua free of injury lah. So overall korang rasa macam mana? Bagi aku rasa agak lega lah, walaupun tak berapa convincing sangat.
So aku harap game ni dengan result ni akan jadi satu stepping stone ataupun aku rasa sebagai permulaan untuk kesuksesan kita dalam game-game akan datang. Aku harap kita boleh develop lagi semua department dan semua kekurangan kita malam ni. Sebab aku nak ingatkan sekali lagi, kita tak boleh happy sangat sebab malam ni kita just lawan Norwich je. Ada banyak-banyak lagi game yang lagi tough untuk kita akan datang. So next game kita lawan Burnley away next Saturday. Burnley ni satu lagi team average yang agak kurang menyelah season ni. Aku harap kita boleh kekalkan momentum ni untuk game-game akan datang, untuk game tu lah especially. So untuk game tu nanti kita akan jumpa untuk next video. So until then, I'm from Happy Business.